tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke sidang media pengumuman penerima dana inisiatif pemulihan cendana di bawah penjana. Usaha cendana ada diperincikan dalam laporan pencapaian kita pada setiap tahun. So daripada September 2017 bila kita dilaksanakan sehingga Disember 2020, we have supported 96 penerima manfaat secara langsung, 217 aktiviti seni budaya, upskill lebih daripada 1,800 penggiat seni dan pekerja tadbir, memelihara dan mencipta pekerjaan untuk lebih daripada 7,000 pekerja seni budaya Malaysia, 86% ya. Ataupun 92% anggaran daripada itu, from that 7,200 are part-time workers. That means it's so important kita kena always continuously have activities so our freelance workers have work. And so thank you today also to Datuk who will be announcing all these beneficiaries yang akan create more than 3,000 jobs for our communities. Tuan-tuan memproses permohonan dalam tempoh yang singkat dalam situasi di mana mereka yang memohon dalam situasi yang amat memerlukan adalah satu keluar biasaan, dan ini mencerminkan komitmen yang ditunjukkan oleh cendana. Inilah juga komitmen kumpulan MyCreative, dan saya percaya usaha berterusan semua ini akan dapat memberikan impak dan kesan yang positif kepada pembangunan industri kreatif tanah air. Saya untuk mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada MyCreative Venture dan khususnya kepada Cendana kerana pada hari ini kita dapat melunaskan tanggungjawab kita dengan mengagihkan dana inisiatif pemulihan cendana di bawah penjana. Apa saja dana yang ada, kita keluarkanlah sebanyak mungkin dan secepat mungkin, permudahkan kaedah-kaedah permohonan, kurangkan birokrasi, segerakan kelulusan, because we have to give job to people. Saya ucapkan tahniah pada Cendana kerana telah berjaya mengajukan majlis pada hari ini yang mana dapat membantu ramai penggiat-penggiat industri kreatif. Jadi dengan pelbagai geran yang diberikan itu, sudah tentu ini akan memberikan kelegaan kepada penggiat-penggiat industri kreatif yang mana terkesan oleh sebab COVID-19. Tetapi yang lebih penting dari segi yang lain ialah kita terus membangunkan dan memperkasa industri kreatif negara, membawanya ke pesada yang lebih tinggi termasuk ke peringkat antarabangsa. Kaulah bulan dan bintang, intan permata, bawalah daku, bawalah seni, ke mana you pergi.